Cheese foam dia lebih cair sedikit kalau kita gunakan. Hai semua, saya Zati daripada GFB Food. So kali ni GFB dah keluarkan produk baru iaitu ini dia. So ini adalah kita punya cheese foam powder. So kalau korang nak tengok cara bancuhan dia dan juga costing dia, jangan lupa tengok video ni. Okay, so kalau korang nak tahu, untuk satu pack cheese foam ni berat dia 500 gram. Nampak je macam sikit, tapi actually powder dia sangat-sangat halus. So powder dia macam ni, warna putih-putih kuning sikit macam ni. Guna sikit je dia akan jadi kembang. So dia akan jadi double lagi saiz dia. Hari ni saya nak tunjukkan dua cara. So yang first kali kita gunakan hand mixer ni. Yang ni untuk buat dalam kuantiti yang banyak lah. Ataupun satu lagi option dia adalah guna milk frother ni. Milk frother ni kalau untuk buat bancuhan dekat rumah ke ataupun bisnes kecil-kecilan. Hari ni saya gunakan 50 gram sahaja. Saya guna sikit je sebab dia akan mengembang. Okay, so saya masukkan je dalam mangkuk ni. Air korang kena make sure guna air sejuk, tak boleh guna air panas ataupun air suhu bilik. Dia kena make sure betul-betul sejuk. So air ni saya guna dalam 175 ml sahaja. So before kita putarkan dia, okay, kena make sure untuk low speed dalam lebih kurang 3 ke hingga 5 minit. So and then so kita buat dalam high speed pula, tukar dia kepada high speed dalam 2 ke 3 minit pula. So sekarang ni saya nak guna milk frother pula. So untuk milk frother ni dia tak boleh guna banyak sebab milk frother ni dia tak boleh ubah kelajuan dia. Saya gunakan powder cheese foam ni dalam 15 gram ataupun korang boleh guna ukuran menggunakan scoop kami yang korang boleh dapatkan dekat kita punya Shopee ataupun kita punya Lazada. Kalau gunakan kita orang punya scoop, memang cukup-cukup 15 gram. Okay, and then air pun sikit je. Air dalam lebih kurang 60 ml. Kita gunakan frother ni. So kalau korang gunakan frother ni, korang kena ambil masa yang lama sikit lah berbanding kalau guna hand mixer sebab kita tak boleh kawal dia punya speed dia tu. So masa dalam lebih kurang mungkin 5 minit ataupun korang boleh tengok bila dia dah kembang tu, so maksudnya dah siap. Dia dah pekat dah. Korang boleh nampak dia punya perbezaan, dia punya kembang dia tu. Dia memang betul-betul ikat, pekat macam ni. Sebab dia boleh, sebab kita guna hand mixer yang kita boleh kawal speed dia tu. Yang kecil ni, saya guna milk frother. So korang nampak tak? Dia macam cair sikit, dia still jadi. Dia kembang juga, cuma dia tak secantik yang guna mixer. So korang boleh nampak dia punya kedua-dua ni. Untuk cheese foam ni, korang boleh hiaskan dekat atas minuman korang. Actually, minuman tu terpulang selagi mana dia bersesuaian. Yang gelap ni, warna hitam ni adalah kopi. Merah-merah ni sikit, ini adalah teh roselle. So ini saya letak cheese foam yang kita guna milk frother tadi. So dia punya cheese foam dia lebih cair sedikit kalau kita gunakan milk frother. So inilah dia air yang kita buat tadi tu, letak cheese foam. Cheese foam ni berat dia 500 gram, harga dia pula RM19 setengah je. RM19.50 sahaja. Kita punya cheese foam powder ni dia sangat-sangat halus dan ringan. So dia akan mengembang double lagi dia punya saiz tu. So untuk 500 gram korang boleh dapat dalam 60 cup cawan yang 12 ounce macam ni. So dalam satu cawan 12 ounce ni korang boleh jual dalam RM6 ke RM7. So kalau korang ada apa-apa soalan mengenai produk baru kami iaitu yang cheese foam powder ni, korang boleh tinggalkan komen dekat bawah. Korang juga boleh follow social media kami, Facebook kami, TikTok dan juga Instagram kami GFB Food. Jangan lupa komen, share dan subscribe juga channel YouTube kami. Bye!